Sementara itu, Ketua Polis Daerah Sentul, Assistant Commissioner S. Shanmugamurthy Chiniah berkata pihaknya telah membuat pemeriksaan teliti di seluruh kawasan Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur dan mendapati ia selamat daripada ancaman bom atau letupan. Pemeriksaan utama dengan bantuan unit pengesan bom PDRM dikategorikan selesai, namun pemeriksaan lanjutan tetap diteruskan sehingga lewat petang tadi. Telah membuat pemeriksaan di tempat-tempat yang strategik dan juga di perimeter termasuk di kawasan dalam, termasuk juga di tempat-tempat yang di mana perbicaraan kes menarik sedang berjalan. Jadi setakat ini tidak menjumpai apa-apa benda salah ke ataupun apa-apa juga. Jadi setakat ini clear lah. Jadi saya berpuas hatilah setakat inilah. Pemeriksaan masih berjalan. Pemeriksaan kita memang masih berjalan, tetapi pemeriksaan yang main pemeriksaan itu dah selesai. Beliau menjelaskannya kepada media di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Kes itu kini disiasat di Ibu Pejabat Polis Daerah Sentul. Setakat ini, polis hanya mengesan panggilan telefon ancaman bom tanpa sebarang maklumat lain.